Okey, malam ni kita mau pergi malam mana? Malam ni kita orang mau pergi Lake Garden. Kita orang mau pergi Lake Garden. Sebab kita pergi ke Lake Garden. Haa, ni kakak masuk hospital. Tengok tangan dia. Hei! Tu satu lagi. Tu satu lagi. Kena cucuk juga. Haa, ni pula dua-dua orang pun malas ni. Dua-dua orang suka tidur. Okey, so kita punya projek ialah... Kajukkan mama. Nah, kaki you ada, Sofia. Mama. Tengok dah lekat lah tu. Malu kau. Mama. Sleepy. Nah, ini pun orang sakit juga. Tangan dia ada luka. Jomlah. Mama tak nak ikut. Sleepy. Cempaka tidur elok. Tengok ni. Mama tak nak ikut. Mama no fun. Ayah fun. Bye. Okay, pergi panggil mama cepat. Mama tak nak pergi. Ish, mama ni no fun lah. Dah tua. Dah tua. Macam tua. Eh, pergi check dulu. Betul ke mama tak pergi? Pergi tak. Jom tengok mama tu. Mama, aku nak pergi ke tak? Tak tahu mama tak nak pergi. Ayah nak tinggal apa? Apa? So guys, where are we going now? Say something. Say something. Where are we? We are at the Mama. Mama at the hospital. He lazy. He want to sleep. He don't want to follow us. Okay, so where are we going? We going to the Lake Garden. We going to the Lake Garden. We going to the Lake Garden catching a Pokemon. Yeah. We are playing a Pokemon Go. Yeah. My daddy is level 21. Yes, I Ada yang mana nak sewa ni rollerblade? Tak nak. Kakak berhenti dah. Oh, kakak accident. Oh, accident. Ini tolong kakak ya. Boleh? Tolong lah. Nak bawa ni. Tak nak lah.
Espera, la que acabó. ¿Se mantiene? You're not going to go. Hey, you scared. Tuh, kejap, putih. Ah, kakak kerja. Hello. Ayah dekat sini tau. Iman, ayah kat sini. Race, race, kakak. Wow, aduh. Kakak! Faster!